Pada zaman Nabi, para sahabat buat peranan ini, memberi nasihat, mu'izah, memberi nasihat. Umpamanya hadis yang semua kita baca itu hadis Abdullah bin Mas'ud. Karena Abdullah yuzakkiru nas kulla khamisin, Abdullah bin Mas'ud dia bagi ceramah bagi setiap hari Khamis. Hari Khamis ada kuliah dah. Bukan kuliah Majid Alwiya, Abdullah bin Mas'ud hari Khamis ada kuliah. Faqala rajul, satu orang kata, "Ya Abu Abdurrahman, wuditu annaka dhakkartana kullal yawm. Alangkah baik jika kau setiap hari bagi tazkirah kat kami." Abdullah bin Mas'ud kata, "Innahu yamna'uni min dhalika inni akrahu an umillakum." Aku tak mau ibuan tu nanti kamu boring. Walaupun dia sahabat Nabi, nanti kamu boring. "Wa inni atakhawwalukum bil mau'izah," aku selang-seli nasihat aku tu. "Kama kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yatakhawwalu nabiha," macam mana Nabi dulu pun macam tu, dia selang-seli bagi ceramah kat kami, dia tak bagi ceramah tiap hari. "Makhafatas sa'amati alaina," kerana Nabi tak mau kami jemu. Maksudnya begitu ikhlas sahabat Nabi ceramah tiap malam. Dia kata, "Tak bolehlah hampa jemu. Kita tak apa tiap malam, kita pergi tempat lain-lain kan." Kerana masa tu semua orang ikhlas. Dan Khulafa' ar-Rashidin memandu agama. Tu Khulafa' ar-Rashidin. Pada zaman Nabi, pada zaman Abu Bakar, tak ada penceramah-penceramah ni. Semua orang yang mengajar ahli ilmu. Ada Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Umar. Rujukkan fatwa, khalifah sendiri tu rujukkan ilmu.